Okey, untuk BM PT3 ada 16 tema dalam KSSM. Tapi daripada 16 tema itu bukanlah semua penting dari segi peperiksaan. Tengok tema dia banyak macam-macam. Ini untuk pelajar tingkatan 1, 2, 3 belajar merangkumi pelbagai tema. Tapi dari segi peperiksaan BM PT3 tak semestinya semua ini penting. Okey. Jadi ini musim soalan ramalan, jadi banyak pelajar setiap hari menghantar mesej kepada saya dan tanya apakah ramalan BMPT3 tahun ini. Okey, saya nak tekankan di sini yang kalau kamu ikutkan buku teks, memang cukup luas skop yang kamu belajar sebagai pelajar yang berusia 15 tahun. Tetapi dalam aspek peperiksaan, tema-temanya yang saya rasa masih penting ialah tema seperti kesihatan. Okey, kesihatan tema yang penting. Okey, keselamatan. Keselamatan masih penting dan juga alam sekitar. Alam sekitar. Dan untuk beberapa tahun lagi saya yakin tema-tema ini akan terus diberi keutamaan oleh lembaga peperiksaan. Jadi ini antara tema yang sangat penting. Tak boleh lari lah, exam memang akan berkaitan dengan aspek-aspek ini. Bukan saja untuk tahun ini, untuk banyak tahun lagi dia tak boleh lari. Okey. Tema keluarga penting dalam banyak tahun keluarga. Jadi ini tema-tema yang penting bagi BMPT3 2019 tahun ini. Jadi beri tumpuan pada tema-tema ini. Dan satu perkara lagi yang saya ingin nak kongsi dengan anda hari ini ialah kata-kata kunci yang penting untuk karangan, ringkasan dan juga ulasan. Jadi kata-kata kunci ini, empat ni yang sangat-sangat penting. Kalau tak faham empat kata kunci ini, maka kamu akan ada masalah keluar tajuk ataupun ada masalah tidak mampu mencari isi tersurat dan tersirat yang sesuai bagi terutamanya bagi ringkasan dan juga ulasan. Okey? Jadi fahami apakah maksud perkataan lain bagi sebab ialah punca. Okey, punca dengan sebab sama. Lagi faktor. Jangan lupa faktor-faktor, factors. Okey, perkataan seperti penyebab utama amalan merokok ialah pengaruh rakan seraya. Penyebab, faktor, punca, sebab, maksud dia sama saja. Dalam bahasa Inggeris, we will ask why. Why something happens. Ataupun dalam bahasa Melayunya, soalannya ialah mengapa. Jadi mengapa, penyebab, faktor, punca dan sebab adalah kata kunci yang membawa maksud apa sebab sesuatu itu berlaku. Macam contohnya amalan merokok. Okey, apa sebab amalan merokok? Okey, kata kunci yang kedua yang penting dari segi peperiksaan ialah kesan. Kesan perkataan lain yang sama maksud dengan kesan ialah akibat. Kita boleh kata akibat ataupun impact ataupun implikasi. Implications. Okay, implications dalam bahasa Inggeris ini merujuk pada okay, so what happened because of what happened. So what happens, something happen, akibatnya what happens. Ataupun dalam bahasa Melayu ialah kesan, terus kesan. Okay, kesan, apa yang jadi, apa yang berlaku. Okey, itulah kesan-kesan. Ingat, kesan, akibat, impak, implikasi, what happens because of something, this becomes the kesan. Jadi, biasanya kesan ini biasanya berkaitan dengan perkara yang negatif. Kesan-kesan kemalangan jalan raya, kesan-kesan pencemaran sungai, semuanya negatif. Okey, kalau positif dia guna perkataan ini, kepentingan. Kepentingan ini kebaikan, ini positif. Okey. Satu lagi keyword yang penting ialah langkah-langkah. Okey, apakah maksud langkah-langkah? Perkataan lain bagi langkah ialah usaha. Perkataan lain ialah cara ataupun tindakan-tindakan yang boleh diambil. Malah perkataan seperti strategi yang boleh digunakan. Ini semua cara. In English we ask how. How to do something is cara. Okey, how.
Dan dalam bahasa Melayunya, kita boleh tanya soalan seperti bagaimana? Bagaimana masalah ini dapat diatasi? Apabila saya tanya bagaimana, maka saya merujuk pada langkah penyelesaian bagi sesuatu masalah. Jadi ingat, langkah maksudnya usaha, cara, tindakan, strategi, how or how to solve a problem. Okay? Contohnya, langkah-langkah untuk menggalakkan minat membaca. Jadi langkah-langkah. Kena tulis cara-cara. Apabila kita tulis langkah-langkah ni, biasanya kita guna kata-kata seperti perlu, harus, patut, seharusnya, sewajarnya. Jadi dalam petikan ringkasan, kalau disuruh cari langkah, maka kamu akan nampak banyak kata seperti perlu, patut, harus, sewajarnya, wajib. Semua ini merujuk pada langkah. Okey, yang seterusnya ialah, yang juga penting ialah kepentingan. Okey, perkataan lain bagi kepentingan yang paling mudah adalah kita selalu guna perkataan seperti faedah, manfaat. Manfaat ini maknanya kepentingan juga. Perkataan seperti kebaikan. Okay, in English, what do you say this? In English, you can say the benefits of something. The benefits or the importance of something. Importance. The importance of something. Okay. Apa baiknya sesuatu perkara itu? Kepentingan perpustakaan. Faedah belajar secara berkumpulan. Manfaat, kebaikan, semua perkataan ini penting. Okey, daripada perkataan-perkataan ini, yang mana pelajar jarang faham, pelajar jarang lihat. Okey, ini satu perkataan pelajar jarang lihat. Ini semua kamu selalu nampak, ini jarang nampak kan? Ini pelajar jarang nampak perkataan ini. Pelajar jarang tengok perkataan seperti strategi. Dan dalam konteks ini saya nampak perkataan ini yang kurang digunakan oleh pelajar. Dia senang dia. Kepentingan very popular. Faedah sangat popular sejak di sekolah rendah. Jadi kamu tak ada masalah di sini. Jadi ingat, manfaat, kepentingan, faedah, kebaikan juga membawa maksud yang sama. Jadi kenalilah keempat-empat kata kunci ini untuk menulis garapan dengan betul, cari isi ringkasan dengan betul, cari tersurat dan tersirat dengan betul. Contohnya katakan kamu buat ulasan. Ulasan katakan keluar sebab-sebab. Dia bagi dalam poster, dia bagi poster sebab-sebab. Sebab-sebab jadi tersurat. Jadi kesan, langkah, faedah dalam adalah semua ni jadi tersirat. Jadi kamu boleh fikirkan semua ni yang berkaitan dengan tajuk, maka ini jadi tersirat yang diberi dalam poster itu tersurat. Okey, saya bagi satu contoh. Katakan kamu diberi poster tentang demam denggi. Demam denggi, dia bagi kesan-kesan demam denggi, katakan. Kesan-kesan demam denggi. Okey, ini isi tersurat untuk ulasan. Ini jadi apa? Ini jadi tersirat. Sebab demam denggi, pembiakan nyamuk Aedes, kawasan tampungan air, ini jadi isi tersirat. Apa yang diberi dalam soalan tersurat. Apa yang tak diberi ini, SKLK ini, apa yang tak diberi ini merujuk pada isi-isi tersirat. Jadi macam itulah kamu buat keputusan berdasarkan soalan sama ada karangan, ringkasan ataupun ulasan dalam BMPT3 tahun ini. Okey? Bila-bila tahun pun lah, ini sangat-sangat penting. Jadi, baca petikan dengan teliti, baca soalan dengan teliti, fahami kehendak soalan, baru tulis. Okey, saya boleh bagi satu lagi tips untuk karangan. Ringkasan ini mudah kan? Ringkasan ini straight to the point. Okey, kalau ringkasan minta usaha, usaha saja dalam jawapan dia. Okey, tak ada benda lain. Tak boleh ada benda lain. Okey, isi saja. Ringkasan maknanya isi saja. No huraian, no contoh, no peribahasa, nothing. Okey, kalau karangan, contohnya karangan. Nah, kita tengok satu lagi karangan. Kamu juga boleh gunakan perkataan-perkataan ini untuk karangan. Contohnya, karangan keluar, katakan karangan tahun ini keluar kebaikan, kebaikan melancung di dalam negara. Katakan, kebaikan melancung di dalam negara. Mana kebaikan? Ini kebaikan. Apa mana kebaikan? Manfaat, faedah, kepentingan melancung dalam negara. Jadi, kepentingan ini akan jadi isi karangan, betul? Bahagian isi ialah kepentingan. Pengenalan saya boleh tulis ni. Saya boleh tulis sebab-sebab
setengah destinasi pelancongan menjadi tarikan pelancong. Oke, kesan-kesan, kalau ada kesan negatif, kalau ada, oke. Langkah-langkahnya mungkin boleh jadi penutup. Jadi pengenalan, isi, huraian, penutup boleh cari di sini juga. Jadi jangan lupa SKLK ini membantu dalam penulisan karangan, ringkasan dan juga ulasan Anda. Oke, teruskan belajar, terus tonton video terus dan good luck to you those who sitting for exam. Good luck to you, just do your best. Oke, jadi siapa yang nak bahan-bahan ini, oh, untuk tahun ini memang dah lambat lah. Yang untuk tahun depan, kamu boleh dapatkan bahan-bahan ini daripada Cikgu Sugus. Nah, ini nombor telefon saya. Terus boleh hubungi saya untuk dapatkan bahan-bahan, terutamanya macam apa, untuk tata bahasa contohnya, tata bahasa, bahagian tata bahasa. Saya bagi dengan jelas yang mana betul, yang mana salah. Easy for you to do. Quick revision, last minute quick revision, senang. Senang nak buat revision, yang mana betul, yang mana salah. Okay, so good luck, just do your best.